pakai kita ni boleh tak? Oh, boleh. Elok ah. Awak. Saya rasa dah cukup lah ni kak. Apa yang cukup? Cukup kau di sampingku, sempurnakan langkahku, menyusuri waktu. Cukup kau di sampingku, berjalan bersamaku, pastikan kau bahagia. Cukup kan? Cukup kan kak? Kita tu tak boleh eh. Cukup kau disayang.